masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, terima kasih saudara pengacara majlis yang saya hormati, tuan-tuan pengurus masjid dan seluruh ahli-ahli jawatan kuasa masjid, pegawai-pegawai masjid, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tuan-tuan, kita lihat di dalam surah An-Nur ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. Surah An-Nur ayat 32, Allah Ta'ala menyebut وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Allah Ta'ala perintahkan kita supaya menguruskan perkahwinan. Allah Ta'ala suruh kita mengkahwinkan orang. Allah Ta'ala perintah kita ni tuan-tuan, kahwinkanlah orang-orang yang bujang di kalangan kamu. Al-ayama minkum was-salihin min ibadikum, yang layak berkahwin. Jadi perintah di sini, Allah Ta'ala gunakan perintah perkataan jamak, menunjukkan ramai. Maknanya pemimpin kena pastikan, kena cari jalan, macam mana nak tengok rakyat yang belum kahwin, kahwin. Ketua kampung, pengurusi JKKK kena pastikan bahawa mudahnya orang yang belum kahwin dipertemukan jodoh. Mak bapak kena cari jalan, macam mana nak tengok anak yang belum dapat jodoh, kena cari jodoh. Ketua pejabat tengok staf dia belum kahwin, kena cari jalan macam mana nak bagi kahwin. Sebab Allah gunakan perkataan jamak, plural, wa ankihu, kahwinkan. Sebab tu tuan-tuan, hari ini saya kahwinkan pelajar saya di sekolah saya. Nah, saya kahwinkan hari ini tuan-tuan. Malam ni tuan-tuan boleh tengok dalam berita, besok boleh tengok dalam televisyen, dalam surat khabar, boleh baca dalam online pun boleh. Saya kahwinkan pelajar saya. Isteri dia 66 tahun. Suami 84. Hari ni kahwin. Jadi abang-abang sini yang umur 80 nak kahwin, mari jumpa saya. InsyaAllah stok banyak lagi. Yang faham, faham. Tak faham sudah. Sebab saya tengok abang haji kita ni bersendirian. Akak haji kita ni pun bersendirian. Nak kahwin tu haji, boleh juga. Nak kahwin hajah, boleh juga. Kahwinkan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita doakan orang-orang yang kahwin ni diberkati oleh Allah, dirahmati oleh Allah. Dan Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, jangan bagi alasan miskin, jangan bagi alasan susah, jangan bagi alasan kerja tak mantap, jangan bagi alasan gaji kecil, jangan bagi alasan saya susah, saya miskin, saya tak ada pendapatan. Allah sebut di sini, iyakunu fuqara, kalau mereka itu fakir, yughnihimullahu min fadlih, Allah Ta'ala akan memberikan kelebihan kepada dia. Allah Ta'ala akan mengkayakan dia. Allah Ta'ala akan berikan rezeki kepada dia daripada kelebihan-kelebihan kurniaan Allah. Wallahu wasi'un alim. Allah itu maha luas ilmu pengetahuannya. Jadi akak-akak abang-abang yang belum kahwin di sini, apa masalah? Apa masalah? Tak ada jodoh. Allah, kita tidak kekurangan stok laki-laki. Di Malaysia sekarang lebihan stok banyak. Bangla ada, Afrika ramai tuan-tuan. Tak ada masalah. Masalah apa abang-abang ni? Tak ada stok sangat ke sampai laki-laki pergi cari laki-laki ni? Jantan pergi cari jantan zaman sekarang ni, terang-terang pula. Apa nak jadi pada hari ni? Allah Ta'ala sebut kepada kita, kemurahan rezeki itu datang daripada apa? Kemurahan rezeki datang daripada perkahwinan. Kemurahan rezeki Allah Ta'ala jamin dalam surah An-Nur.
Selalu kita duk baca fabi'ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apa lagi tanda-tanda kekuasaan Allah yang kamu dustakan? Kita selalu nampak kekuasaan Allah tu bila berlaku gerhana. Bila berlaku gerhana matahari bulan, kita kata ini daripada kekuasaan Allah. Tengok matahari bulan, kekuasaan Allah. Tengok bumi, kita kata kekuasaan Allah. Tengok air, kita kata kekuasaan Allah. Tuan-tuan perasan ataupun tidak, salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah ialah menjadikan kita ini berpasang-pasangan. Salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah dijadikan kita ini jodoh. Salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah Ta'ala berikan kita suami, Allah Ta'ala jodohkan dengan kita, dengan isteri kita. Allah sebut dalam surah Ar-Rum ayat 21, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah Ta'ala jadikan kita ini pasangan kita daripada jenis kita, daripada manusia itu sendiri. Min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Bila kita faham tanda kekuasaan Allah ada pada diri kita, tengok kepada tapak tangan, ada tanda-tanda kekuasaan Allah. Tengok pada rambut, ada tanda-tanda kekuasaan Allah. Di Malaysia masih lagi cek dadah dengan air kencing. Di negara lain cek dadah dengan rambut. Daripada rambut dia boleh test dadah jenis apa kau ambil. Ketum, syabu, apa benda. Jadi abang-abang yang benda isap dadah ni botak kan kepala tersendang tuan-tuan. Memang susah. Dia lupa banyak lagi rambut di badan dia tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah Ta'ala bagi jodoh. Yang ni yang berlaku pada pasangan yang saya nikahkan pagi tadi, yang saya uruskan pagi tadi. Isteri dia, daripada suami dia meninggal umur 29 tahun. Dah jadi balu umur 29 tahun. Sampai umur 66 tahun baru tergerak hati nak kahwin. Yang suami dia pula baru 3 bulan datang belajar di sekolah saya. Duduk di Mekah tuan-tuan. Balik ke Malaysia jadi ustaz. Bila dah pencet tak tahu nak buat apa, main duduk di sekolah. Allah pertemukan jodoh. Pelik tak pelik? Saya tanya kak ni, dulu tak berhajat nak kahwin? Kak, masa muda-muda dulu, tak terbuka pintu hati ustaz. Sekarang terbuka pula, kata dia. Macam mana akak boleh terbuka pintu hati untuk berkahwin bila tengok Pak Ji tu datang semayang? Dia kata daripada pondok berjalan, jalan. Sat lagi balik pula. Sat lagi datang balik. Sat lagi berjalan balik pula. Dia kata kesian dekat Tuan Haji ni. Tak ada siapa nak jaga dia. Biarlah aku jaga dia. Ini di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Dan bila kita berkahwin tuan-tuan, tanda-tanda kekuasaan Allah tu dia datang kepada kita. Daripada tak ada anak, satu van anak, satu van answer. Itu datang korban mau 14 kilo tuan-tuan. Seorang 14, seorang sekilo, 14 anak turun. Daripada tak ada anak, anak bersepah datang. Tanda-tanda kekuasaan Allah. Daripada anak tadi pula, lahirnya cucu-cucu pula. Tanda-tanda kekuasaan Allah. Subhanallah. Jadi kalau orang tanya pada kita, di manakah sumber rezeki? Di manakah sumber pendapatan yang bagus? Jawapan dia ialah perkahwinan. Jawapannya perkahwinan. Waktu kita bujang dulu, ada kita buat haji. Waktu kita bujang dulu, boleh kita buat umrah. Lepas kahwin, sekarang ni tiap-tiap tahun umrah. Asal Ramadan hilang, asal hilang Ramadan. Allah jemput kita buat umrah. Allah jemput kita buat haji. Allah Ta'ala bagi kepada kita rezeki daripada wang. Dulu sewa rumah, sekarang ada rumah sewa. Dulu motosikal ya tuan-tuan. Cuba tengok kereta di luar, bersepah-sepah kereta tuan-tuan. Rezeki yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Daripada mana datangnya rezeki ini tuan-tuan? Allah sebut dalam Quran. Wala taqtulu auladakum khasyata imlaq. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu dengan sebab kamu takut miskin. Allah Ta'ala kata, kami yang bagi rezeki kepada mereka dan kamilah yang memberikan rezeki kepada kamu. Subhanallah. Nombor dua tuan-tuan, selepas kahwin Allah Ta'ala kata, kami bagi rezeki pada anak kamu dan kami bagi rezeki kepada kamu. Sebab itu jangan bunuh anak, jangan takut isteri mengandung, jangan duk suruh dia gugurkan kandungan, jangan duk suruh dia makan ubat bila dia mari haid lambat 3-4 minggu. Biarkan dia. Sebab kadang-kadang suami marah, isteri mengandung.
kamu mengandung ke? Kenapa tak cakap? Marah. Kadang mak marah. Aku mengandung, kamu pun mengandung, kata mak. Nanti beranak siapa nak jaga? Kamu nak jaga aku nak jaga kamu. Dua-dua beranak. Mak pula marah, tuan-tuan. Kadang-kadang kawan di pejabat pula, Perli, ya Allah. Mengandung lagi. Ya, kamu batang sentuh. Bukan kata kawan di pejabat pun marah. Nurse pun marah. Bagilah orang lain pula, makcik. Asyik makcik je, tak tahu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, apa susah, tuan-tuan? Bila duduk dalam perut, anak tadi dapat rezeki. Tak macam mana Allah Ta'ala uruskan perut tadi, menguruskan makanan, rahim menguruskan makanan untuk anak dalam perut. Dan bila anak tadi lahir, Allah Ta'ala janjikan pada anak tadi rezeki. Sahih, tuan-tuan. Allah Ta'ala kurniakan susu ibu pada dia. وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ Susukan 2 tahun. Ada orang tanya pada saya, ustaz, boleh tak makan pil perancang keluarga? Sebab saya nak rancang keluarga. Ekonomi sekarang tak apa cantik, ustaz. Saya nak rancang keluarga. Abang, rancang keluarga yang paling original ialah menyusukan anak dengan susu badan. Tak ada, ustaz. Kawan saya pun susu badan, mengandung juga, ustaz. Sebab dia tak konsisten. Kejap dia nyusu, kadang dia malas, dia tak susu, kadang susu tepung, kadang susu dia tak konsisten. Konsisten. Masalah nak konsisten macam mana, ustaz? Saya kerja. Akak ai simpan dalam peti ais akak. Biar penjaga rumah bagi minum, biar pengasuh budak bagi minum. Hari tu dah bagi dah, ustaz. Oh, dah simpan dalam peti ais. Suami pula yang minum susu tu, ustaz. Oh, hara betul suami. Tulislah, kak. Susu anak bukan untuk abang. Sibuknya lelaki tu pun. Allah Ta'ala dia sebut kepada kita, tuan-tuan, rezeki. Kalau kita tanya, di mana boleh dapat rezeki? Datang daripada anak. Sebab tu jangan nak jadi bapak yang pemarah, nak jadi mak yang pemarah. Anak tu Allah sebut dalam Quran. Kami bagi rezeki kepada dia. Kalau kita kata anak itu sumber rezeki Allah Ta'ala bagi, yang kita nak jadi bapak yang garang tu buat siapa? Nak jadi mak yang cengih garang tu buat siapa? Asyik nak marah, nak entak, nak bunuh. Sebab apa? Ustaz, saya ada 5 anak. Tak kaya-kaya pun, ustaz. Oh, abang faham rezeki tu kaya. Abang faham rezeki tu kaya. Abang, rezeki ni sangat luas maknanya, abang. Abang duduk di satu kawasan yang masjidnya aktif, yang masjidnya buat kuliah, yang masjidnya tiap-tiap hari mengadakan ilmu, yang masjidnya menjaga kebaikan, orang datang semayang berjemaah ramai-ramai. Abang duduk di satu tempat yang ada rezeki, abang. Keberkatan Allah turun tempat itu dan kebetulan abang tinggal di situ. Itu rezeki. Tuan-tuan ingat duduk dalam majlis ilmu ni tak ada rezeki. Rupa banyak, tuan-tuan, masjid kosong. Semayang jemaah pun tak ada. Masjid apatah lagi surau. Ada masjid yang kita pergi, tuan-tuan, taik cicak lagi banyak daripada orang. Ada yang tiang lagi banyak pada jemaah. Tu yang saya pergi semayang satu surau. Dah maghrib, dah 7 lebih dah. Surau tutup. Saya kata kalau tak ada kunci surau, kita semayang di luar udah lah. Datang satu pakcik seorang. Dia buka pintu, dia buka tingkap, dia buka kipas, dia buka lampu, dia azan. Habis azan, dia tolak saya jadi imam. 3 orang, tuan-tuan, jadi semayang jemaah saya, dia, reba saya. Bila habis semayang doa semua, tanya, masjid ni memang, surau ni memang tak ada orang, Tuan Ji. Eh, selalu ramai malam ni pula, tak ada, kata dia. Oh. Ramai penuh-penuh lah kot. Ayah ada 4-5 orang. Ada. Astagfirullahalazim. 4-5 orang bagi dia, tuan-tuan, dah ramai dah. Tuan-tuan, kita duduk di satu tempat Allah Ta'ala bagi rezeki. Kuliah maghrib, kuliah subuh, kuliah duha. Rezeki tu. Rupa banyak, tuan-tuan. Masjid dia aman. Saya jumpa satu pengurusi masjid. Saya kata, Tuan Haji, macam mana masjid sekarang? Okey, alhamdulillah, sejak saya ambil aman, ustaz. Tak ada kecoh-kecoh dah. Saya berkata ucap tahniah lah. Saya pun masuk dalam kereta, datang Tok Bilal. Dia ketuk cermin tingkap.
Abang Haji nak bagi tahu, memanglah aman masjid tu. Dia buang semua ustaz-ustaz. Tinggal 4 kali sebulan. Memang aman, sunyi masjid kata dia. Itu pun ada juga tuan-tuan pengurusi masjid macam itu. Yang kedua, yang dikatakan rezeki itu apa? Allah Ta'ala turunkan kepada kita keberkatan dalam rumah tangga. Ini pun juga dipanggil rezeki. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Ketenangan. Ketenangan itu merupakan satu rezeki. Jiwa tenang. Tengok anak seronok, tengok isteri seronok, tengok suami seronok, tengok mak mertua seronok. Kalau tuan-tuan rasa seronok itu, itu merupakan satu sakinah. Litaskunu ilaiha, supaya kamu rasa tenang dengan dia. Allahu Akbar. Satu ibu datang jumpa saya, bawa air penawar. Minta air penawar. Dia kata anak dia ni, umur 12 tahun, sehari sekotak, dua kotak okok tak cukup. Minta saya jampi. Saya kata, kak, jampi-jampi juga. Pergi ke hospital. Masalah ketagihan merokok 12 tahun. Darjah 6, tuan-tuan. Nak tenang apa? Dapat suami yang kaki pukul. Nak tenang apa, tuan-tuan? Dapat suami yang malas kerja. Nak tenang apa, tuan-tuan? Dapat isteri yang kuat beleter. Nak tenang apa, tuan-tuan? Sebab itu rezeki yang Allah Ta'ala bagi, salah satunya ialah rezeki ketenangan jiwa. Bila Allah Ta'ala bagi ketenangan di dalam rumah tangga, ibadat jadi seronok. Makan bersama jadi seronok. Tengok televisyen bersama jadi seronok. Ini juga dipanggil sebagai rezeki. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita faham bagaimana supaya Allah Ta'ala tambahkan rezeki. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Orang tanya, ustaz, saya dah kerja, isteri bekerja, kenapa kami sekarang tak bahagia? Kenapa kami tak cukup-cukup? Kenapa kami ada saja masalah, ustaz? Jawapan dia mudah. Ayat yang saya baca sebelum tadi, kamu berpaling daripada peringatan Allah. Kenapa bila ada kereta masalah, bila ada rumah masalah, bila mak mertua datang masalah, bila mak mertua balik masalah, hari raya masalah, dapat anak masalah? Jawapan dia senang. Sebab kita engkar kepada perintah Allah. Allah sebut tadi, tuan-tuan, waman a'rada an zikri. Siapa yang berpaling daripada peringatan kami, peringatan aku, kata Allah. Allah Ta'ala akan datangkan kesusahan pada kita. Ma'i wa'i syaitan dangka. Ma'i syaitan dangka maknanya ialah susah hati. Tak tenang hidup, tak seronok hidup. Tak tahu. Jadi stres. Tuan-tuan tahu tak? Stres sekarang merupakan pembunuh nombor satu kita. Sebab dia adalah mendatangkan penyakit jantung, tuan-tuan. Stres menjadikan kencing manis tak terkawal. Stres menjadikan darah tinggi naik. Stres mendatangkan, tuan-tuan, jadi kemurungan. Stres menjadikan orang nak cepat marah. Stres menjadikan manusia ni, tuan-tuan, tak boleh tidur. Tidur malam tak boleh. Punca daripada stres. Kalau tanya balik, kenapa engkau stres? Engkau engkar kepada perintah Allah. Engkau berpaling daripada apa yang Allah cakap. Engkau tinggalkan apa yang Allah cakap. Allah Ta'ala kata, ma'isyatan dangka. Kamu akan jadi sempit dalam hidup. Ada wang yang banyak tak menyeronokkan. Ada isteri ramai pun tak melegakan. Ada suami yang handsome pun tak menyeronokkan, ustaz. Ada anak ramai, seorang pun tak boleh bantu, ustaz. Balik pada asal. Apa benda yang aku buat yang tak cantik? Apa benda maksiat yang aku buat yang sampai Allah Ta'ala bagi benda ni? Cek balik. Sebab Allah terang-terang sebut, bila kita buat benda tak elok, Allah berikan kepada kita kesempitan dalam hidup. Yang kedua, dalam ayat yang saya bacakan tadi, surah Ibrahim, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur, kami tambahkan nikmat pada kamu. Kalau kamu kufur, azab aku sangat pedih. Jawapan yang kedua, tuan-tuan, kenapa hidup kita ni susah? Sebab kita kufur kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara nikmat yang Allah Ta'ala bagi ialah nikmat isteri, nikmat suami. Kufur nikmat. Kenapa kufur nikmat?
tak bersyukur dengan pemberian Allah. Dia tengok muka isteri dia, dia tengok. Macam mana boleh kahwin dengan dia? Silap dia. Dia boleh cakap silap tentang. Macam mana? Dia tengok pula perempuan. Akak bila tengok suami, akak akan kata silap. Suami duduk tidur depan TV tu lepas tengok bola. Tu dia macam bukit perut. Boroi. Berdengkur. Macam mana aku boleh berkenan orang tua ni? Silap. Ya Allah, nombor satu yang menjadikan kita tak bersyukur ialah kita tak syukur dengan pemberian Allah yang menjodohkan kita. Handsome ke, tak handsome ke, putih ke, gemuk ke, kurus ke, dia adalah jodoh daripada Allah. Allah yang menjodohkan aku dengan dia. Terima kasih Tuhan. Syukur Tuhan. Apa ramai yang lepas sembahyang doa, ya Allah, aku syukur padamu ya Allah, bagi padaku isteri. Gemuk pun tak apalah ya Allah, aku terima. Orang gemuk bagus ya Allah. Kalau ramai-ramai, kalau hilang senang jumpa. Allah Akbar. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Pikan never apa tu hilang. Anak tanya, ayah, mak mana tu? Nampak? Semua orang ke tepi, mak kamu nak lalu nampak? Akak-akak lepas semayang cuba sebut, ya Allah, terima kasih ya Allah, bagi seorang suami yang baik, caring macam ni ya Allah. Kita tak sebut benda itu sebagai satu rezeki daripada Allah. Syukur. Jadi apabila kita bersyukur kita dapat isteri, apa dia? Bukan tiap-tiap hari ucap terima kasih, terima kasih, terima kasih, alhamdulillah, alhamdulillah. Itu ucapan. Itu ucapan saja. Jadilah seorang suami yang baik. Layan isteri baik-baik. Sebab Nabi kata orang yang paling baik di kalangan kamu ialah orang yang paling baik dengan isteri-isteri mereka. Bukan yang paling baik di kalangan kita yang pakai serban, yang simpan janggut, yang pakai jubah. Bukan yang paling baik di kalangan kita, tuan-tuan, yang paling handsome. Nabi tak sebut. Nabi sebut yang paling baik di kalangan kamu ialah yang paling baik dengan isteri mereka. Kalau kita bersyukur Allah Ta'ala bagi isteri pada kita, layan isteri kita baik-baik. Eh Ustaz, saya layan dia baik-baik. Saya buat tarian kiki. Turun pada kereta buat kiki, kiki, kiki. Apa orang kita hari ni, tuan-tuan? Saya jenuh menjawab dalam suat khabar saya menjawab, dalam Facebook saya menjawab. Hari ni semalam pun Astro tanya lagi. Saya kata apa yang orang kafir buat semua kita nak ikut. La tattabi'un sananal ladzina min qablikum. Shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Kita duk ikut sejengkai demi sejengkai, sehasta demi sehasta, sehinggalah kalau mereka masuk dalam lubang biawak pun kita ikut. Apa nak jadi kita ni, tuan-tuan? Nabi sebut kita tak nak ikut. Ya, orang lain buat pula kita nak ikut. Tuan-tuan, seorang isteri, apa dia nak? Dia, tuan-tuan ingat isteri tuan-tuan tu dia nak touching-touching ke? Leha. Love you. Hashtag til jannah. Tuan-tuan ingat isteri tuan-tuan ni suka ke? Leha, I love you. Darling, I love you. Boleh tak tuan-tuan lepas ni tukar benda itu? Pinggan tu nanti abang basuh. Mama pergi rehat. Yang tu yang paling jarang isteri dengar. Mama, hari ni jangan masak. Abang masak. Mama pergi rehat. Tahu apa lama kita tak cakap macam itu. Mama kalau nak balik rumah, mama nak balik rumah mak, baliklah abang izinkan. Mama cakap lah kalau nak beli dekat pokong pun ada, habis jual pun ada. Abang boleh je. Berapa banyak perkataan tu kita lama tak sebut, tuan-tuan. Kain tu abang iron, rehat. Malam ni rehat. Abang akan iron semua baju tu. Abang akan mop lantai hari ni. Kadang-kadang perkataan itu, tuan-tuan, perkataan yang isteri rindu. Tapi jarang sebut. Yang banyaknya ialah, mana baju abang? Ya Allah, abang terlupa nak iron. Bodoh. Dah orang cakap, ayan-ayan, nak pakai bodoh betul. Yang tu banyak. Apa kaki hitam ni? Kamu tak mop ke? Ha, mana ni ikan goreng? Ayam goreng ada, udang ada, masak kicap. Mana ikan? Mana? Yang tu banyak. Cubalah tuan-tuan kita hari ni menyenangkan dia.
Perkataan itulah yang kadang-kadang kita jarang sebut. Yang kita sebut arah, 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 arah. Cuba start malam ni tuan-tuan. Okey. Mama, pinggan, abang basuh. Kain baju semua abang basuh. Hari ni mama rehat saja. Oh, seronoknya tuan-tuan. Ini tidak tuan-tuan. Jangan katakan nak iron baju. Semayang maghrib pun dia suruh isteri dia jadi imam. Astagfirullahalazim. Leha jadi imam. Kumalah jadi imam. Leha kata dia. Allah, tuan-tuan tahu tak, di antara benda yang paling diinginkan oleh seorang isteri nak tengok suami dia buat apa, jadi imam. Sebab tu tuan-tuan duk baca dalam Facebook, anak-anak dara hari ni duk tulis dalam Facebook, siapakah imam solatku? Ya Allah, gatin. Saya bila baca Facebook ni, sepak dah ni kan. Baru dah je 6, siapakah imam untuk aku? Eleh. Tapi itulah kenyataan dia. Dia nak juga kita ni jadi imam semayang dia. Tak pernah kita buat. Sebab tu tuan-tuan, isteri cukup bangga kalau suami dia jadi imam. Tak percaya tengok isteri tu imam. Mesti setelah depan sekali. Dia tengok lelaki dia jadi imam. Orang dah kata dah jubah tak cantik. Ambil juga jubah tu. Hei, orang tua ni nampak. Kadang-kadang makmum perempuan tak kenal itu suami dia. Dia siap kabur lagi tuan-tuan. Imam tu suami saya lah. Subhanallah. Tuan-tuan, jom kita jadi syukur. Allah kata, bila kamu bersyukur, aku tambahkan lagi. Yang kedua, yang dikatakan syukur itu apa? Syukur dengan rezeki anak yang Allah Ta'ala bagi. Syukur. Kita kadang-kadang bersyukur dengan anak yang berjaya. USM Convocation. Nah, tampil kat dinding gambar anak. UTM punya kombo, anak kita tampal pula. Tapi SPM grade 3. Berapa ramai yang tampal kat dinding? Datang adik-beradik, anak kamu bukan 6 orang ke leha? Apa pasal 5 je gambar? Yang nombor 6 tu tak menjadi. Tak jadi macam abang-abang dia. Abang tu doktor, engineer, lawyer, teacher. Yang nombor 5 tu ada tu. Ha, balik kerja kilang, tidur lah tu. Kenapa kita tak bersyukur dengan yang nombor 6 yang kita kata tak berjaya? Sedangkan kalau nombor 6 itu berjaya, dia juga tinggalkan kita seorang-seorang di rumah. Yang nombor 1 di KL, yang nombor 2 di Shah Alam, yang nombor 3 di JB, yang nombor 4 di Kuching, yang nombor 5 di Terengganu. Yang kita ni duduk di Ipoh seorang-seorang, siapa nak nolong? Yang tak lulus itulah Allah Ta'ala letak duduk dengan kita. Tetapi kadang-kadang yang tak lulus itulah yang kita duk herdik, duk marah, duk kenen. Tak layan dia, marah pada dia, tengking dia. Sebab kita faham, berjaya tu ialah yang keluar daripada rumah. Akhirnya bila kita batuk seorang-seorang, demam seorang-seorang, pi klinik seorang-seorang, tidur seorang-seorang, perompak datang, ular datang, kala jengking datang, siapa nak nolong? Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia maha bijak. Satu, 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 syukur. Tuan-tuan, dirahmati Allah. Ada orang yang lahir, anak-anak dia tuan-tuan lahir-lahir cacat. Seorang cacat, dua cacat, tiga cacat. Yang ni saya jumpa di Langkawi. Saya ambil gambar dekat 3D punya muzium tu. 4D ke 3D, nama lupa kan. Bila dia ambil gambar fish tu, datang satu anak. Ustaz Tajim salam dengan saya. Dia cium saya tuan-tuan. Meleleh air liur ni. Saya pun peluk dia. Budak okay you. Ustaz Tajim, mak dia datang. Hai, apa buat dengan ustaz tu? Tak apa kau, oi, dia nak salam. Elok dia nak salam. Lepas dia salam, orang lain pula salam dengan saya. Jadi saya passing kat dia pula, entah. Yang benda faham-faham, tak faham sudah, entah. Saya tak kisah Elio ke apa benda ke, ramai pula yang akan salam lepas tu. Ustaz minta maaf lah, anak saya ni OKU. Eh, tak apa akak, oi. Rupa-rupanya suami dia tolak lagi seorang anak, naik atas wheelchair pula. Pun OKU juga tu, entah. Yang ni yang sulung, oh, sulung pula lagi sekali bersalam, entah. Jalan pula lagi, kakak ada seorang anak gedek-gedek-gedek-gedek. Tiga orang anak dia, semua cacat. Dia tak malu pun bawa anak dia berjalan. Dia tak simpan pun dalam stor belakang rumah dia anak dia cacat. Dia tak kutuk apa pun tuan-tuan. Allah Ta'ala uji ustaz. Mula-mula lahir sihat.
2-3 bulan, 4-5 bulan lepas tu dia jadi sindrom-sindrom macam ni. Sabarlah bang, anak-anak abang ni syurga. Ni semua syurga semua ni. Tak taklif. Akal tak ada, badan tak sihat. Tak taklif. Tiada taklif bagi mereka. Syurga. Kalau abangmu insyaAllah, abangmu syurga kalau abang sabar dan reda. Tapi jangan tuan-tuan tak semayang lah. Tiga anak mati, tiga anak cacat, mak pak tak semayang. Ilai duk mendam kedai. Tak semayang, Mat. Anak aku tiga orang mati kecil. Sejak mati tu yang aku tak semayang. Anak hang surga, hang neraka pula. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak cakap pada tuan-tuan, salah satu keinginan kita ialah keluarga bahagia. Allahu Akbar. Saya sebagai penceramah, saya sebagai pengkuliah ni tuan-tuan, macam-macam benda saya jumpa. Di sekolah saya tu beratus-ratus orang warga MAS yang tinggal dengan saya. Ada 400 orang yang duduk di sekolah saya. Yang paling tua laki-laki yang kahwin tadi 84. Yang paling tua perempuan umur dia 89 tahun. Apa jenis manusia yang saya tak jumpa tuan-tuan? Apa jenis mak pak yang saya tak jumpa, nasib yang saya tengok depan mata saya. Mak dia pakai jubah putih, pakai telekung putih, duduk dekat pondok jaga. Pondok jaga telefon, ustaz mai tengok saya makcik ni. Saya pergi tengok. Kenapa makcik? Menung tengok saya. Anak mana anak? Tak tahu. Nombor telefon mana? Anak? Tak tahu. Duduk di mana? Tak tahu. Dia hantar mak dia dekat pondok jaga, dia naik kereta, dia tinggal mak dia. Yang ni ada di sekolah saya, saya belah. Ada tuan-tuan yang hantar isi borang cantik semua tuan-tuan. Cantik isi borang. Ustaz, mak saya ni peminat tegar ustaz. Jadi dia nak duduk sini seminggu, boleh ustaz? Boleh, tak ada masalah apa. Hari pertama dia datang belajar, hari kedua tak datang, malam pun tak datang lagi. Mahal pula makcik ni. Pecahkan pintu pondok dia. Udah berbuih mulut tuan-tuan. Berbuih mulut dah makcik. Oh makcik oi. Rupanya kencing manis, darah tinggi, jantung semua dah. Telepon anak dia, mak kamu sakit ni. Nombor yang anda dial tiada dalam perkhidmatan. Tu di mana saya nak cari ini tuan-tuan? Tak telefon polis, tak telefon kebajikan masyarakat. Dia isi borang maklumat yang salah, dia bagi alamat yang salah, mak dia ni tuan-tuan disuruh kita belah. Allahu Akbar. Yang paling saya terkilan tuan-tuan, dah meninggal lah makcik ni. Dia bagi saya RM3,000. Dia kata, ustaz tolong simpan ni duit makcik RM3,000. Duit apa ni kak? Umur 70 lebih. Duit apa ni kak? Dia kata, ustaz kalau saya mati, duit ini adalah duit urusan pengkebumian. Kubur ke, liang lahat ke, mandi ke, jenazah ke, van ke apa, inilah ustaz. Saya pun simpan, tulis dalam borang RM3,000, jumlah terima bila RM3,000. Sign. Dia sign, saya pun sign. Simpan. Dan sebelum dia balik, dia kata, ustaz kalau saya mati, jangan bagi tahu pada anak-anak saya. Kalau saya sakit pun, jangan bagi tahu pada anak-anak saya. Saya bila dia cakap jangan bagi tahu, saya rasa sedih. Saya nyandor kat kursi, air mata saya keluar. Kenapa kak cakap macam tu kak? Ustaz, kak dah 3 tahun, makcik dah 3 tahun kat sini. Sekali pun dia orang tak datang. Dah 3 tahun makcik duduk di sekolah ustaz ni. Sekali pun tak datang, tak telefon, tak jenguk, tak bertanya khabar. Makcik terasa hati ustaz. Ini amanah makcik pada ustaz. Jangan kabur pada mereka. Jangan kabur pada demo. Tuan-tuan, kalau mak cakap jangan kabur, jangan bagi tahu, mak cakap jangan bagi tahu, apa sebenarnya yang dalam hati mak tu tuan-tuan? Adakah kita akan menjadi keluarga yang bahagia, kita buang mak kita, kita tak peduli mak kita, kita tak jaga mak kita? Tuan-tuan harap boleh bahagia dengan gaji kita, boleh bahagia dengan rumah kita yang hebat, boleh bahagia dengan isteri kita yang cantik, anak-anak yang pandai? Tak tuan-tuan. Tak ada. Takkan ada kebahagiaan. Kalau orang tanya pada saya,
Di mana nak dapat idaman punya keluarga ustaz? Awal-awal saya sebut tadi, redha itu isteri kita, itu suami kita, redha dengan mereka. Jangan ada perasaan benci, tak suka, menyesal, silap. Ingat, jangan tengok pada isteri kita, jangan tengok pada suami kita. Tengok siapa yang menjodohkan mereka dengan kita. Yang menjodohkan isteri kita dengan kita ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Allah Taala bagi itu tuan-tuan, itu adalah yang terbaik pada kita. Tapi kalau dah tak elok, ada banyak masalah. Sebab itu Allah Taala sebut pada kita talak. Talak tu bukannya haram. Itu adalah salah satu penyelesai kepada masalah. Yang ketiga, surah At-Talaq ayat 2 dan 3. Bagaimana kita ni nak dapat kemurahan rezeki dalam rumah tangga kita? Allah Taala berfirman, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Terang-terang Allah Taala sebut, siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, kami akan keluarkan dia daripada segala masalah. Dan kami berikan kepada dia rezeki daripada jalan yang tiada dia sangka-sangka. Abang-abang yang ada di sini, banyak isteri abang-abang dalam dalam petak kayu tu yang tak bekerja. Berapa banyak isteri kita yang berhenti kerja lepas kahwin. Tuan-tuan kena ingat, rezeki bukan datang daripada cikgu, rezeki bukan datang daripada nurse mata-mata, bukan datang daripada buka bisnes mata-mata. Rezeki juga boleh datang daripada seorang isteri walaupun dia cuma suri rumah tangga. Sebab kadang-kadang kita, mak mertua, bapa mertua, mak kandung, bapa kandung, bila tengok menantu tak kerja, dia mula salahkan menantu. Kamu ni tak ada orang lain ke, Din? Cari bini tak ada kerja. Kamu gaji berapa banyak, isteri kamu tak kerja pula, nanti beranak macam mana? Banyak lagi yang ada kerja tu, anak Pak Meon tu, ha, jebat tanah, kenapa tak kahwin? Bukan kamu tak handsome yang kamu ambil orang tak kerja tu buat apa? Allah Ta'ala sebut dalam Quran, rezeki itu boleh datang dengan sebab takwa kepada Allah. Macam mana bentuk Allah Ta'ala bagi rezeki? Kita tak tahu tuan-tuan. Macam mana bentuk Allah Ta'ala bagi rezeki? Dia boleh buat. Kalau kita bertakwa kepada Allah, kalau kita orang baik kepada Allah, rezeki macam-macam. Cuba tuan-tuan tengok rambut kita. Daripada rambut ni, Allah bagi rezeki pada kita. Berapa ramai yang makan gaji, makan duit dengan buat kedai gunting rambut. Tuan-tuan tengok pada mata ni, berapa ramai orang yang dapat duit dengan sebab jual spek mata je tuan-tuan. Allah Ta'ala nak bagi rezeki macam-macam tuan-tuan, jangan takut. Cuma kita kena kreatif. Nu akak-akak yang balik kotak kayu. Berapa ramai yang pakai tudung? Cuba jual tudung. Dia buat tudung labuci sana, labuci sini, datang masjid. Orang tengok cantiknya tudung kamu nak. Beli di mana? Eh, tak ada, sendiri buat. Ni labuci, ni labu kundur, ni labu air, kata dia. Kawan ni tempah, kawan ni tempah, kawan ni tempah. Sekarang tuan-tuan dah peniaga online tudung. Allah boleh buat. Dia boleh bagi rezeki. Duk buat kek jamu ke orang. Buat kek jamu ke orang. Datang jiran sedapnya. Di mana beli ni leha? Apa belinya kat nak? Buat-buat sendiri dah. Ya Allah sedapnya. Eh, anak aku nak sambut hari jadi besok. Boleh kamu buat? Datang 100 orang pergi makan dia. Sedap pula kamu ni nak. Mana kamu buat leha? Akhirnya sekarang dah tukang kek dah tuan-tuan. Allah Ta'ala nak bagi rezeki ni bukan susah. Cuma kata Allah, jadilah kamu orang yang bertakwa kepada Allah. Tapi kalau kita tak bertakwa kepada Allah, rezeki depan mata pun tak dapat. Masalah tak boleh settle, masalah tak boleh selesai. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang terakhir dalam masa waktu. Yang terakhir. Hidup akan sentiasa dengan gelombang. Perkahwinan akan sentiasa dengan masalah. Akan sentiasa ada, tuan-tuan. Itu tak dapat nafikan. Tuan-tuan ingat hak bercakap duk pegang mikrofon oren ni tak ada masalah lah. Yang ni pun ada masalah kat tuan-tuan. Oi, semua orang ada masalah. Sayyidina Umar Al-Khattab yang garang tu pun ada masalah. Siapa yang berani angkat muka dengan Sayyidina Umar? Siapa berani tuan-tuan?
angkat empat pedang ni. Tak berani musuh-musuh dengan Sayyidina Umar, garangnya dia. Tetapi satu hari sahabat dia nak mengadu pada dia. Yang isteri di rumah ni kuat beletir, nak mengadu pada Umar. Isteri kuat beletir, nak mengadu pada Khalifah Amirul Mukminin. Bila sampai dekat Sayyidina Umar punya rumah, dia dengar Sayyidina Umar pun kena letih. Kata dia, "Tarau Umar pun kena, aku biasa," kata dia. Bayangkan Sayyidina Umar kena, reverse balik tu, patah balik dia. Sayyidina Umar nampak dia, Sayyidina Umar panggil dia, "Afzal, saya nak mengadu masalah saya tuan. Isteri saya sekian-sekian. Bila saya datang sini, tengok isteri tuan pun lebih kurang isteri saya je. Popek, tak jadilah." Apa jawab Sayyidina Umar? "Kamu tengok tadi, aku menjawab tak? Bila aku dileteri oleh isteri aku? Tak. Kenapa aku tak jawab? Dialah yang memasak pada aku. Dialah yang memakaikan, membasuhkan pakaian untuk aku. Dialah yang melahirkan anak-anak aku. Dialah yang menyusukan anak-anak aku. Dialah yang bersusah payah untuk aku. Sedangkan itu tanggungjawab aku kebanyakan dia. Tapi dia buat." Dia kata, "Sabarlah. Lamanya isteri kamu menjaga kamu dan anak-anak kamu lebih lama daripada dia beletir. Sabarlah." Tuan-tuan yang dirahmati Allah, isteri kita jaga kita, jaga anak kita lebih lama daripada dia beletir. Ada tak isteri tuan-tuan beletir 24 jam? Habis-habis kuat dalam kereta ya. Masuk kereta je dia beletir. Masuk dalam kereta abang ni, orang kata tunggu kat sini, abang tunggu kat mana? Tunjuk dekat dia, "Cantik tak jam ni? Cantik? Nah, ambil kau." Diam tu tuan-tuan. Bukannya susah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Semalam saya ada satu kursus di Sungai Kelah Hot Spring. Habis bagi buka sesi soal jawab. Dia kata, "Ustaz, soalan saya, bagaimana nak menghadapi rumah tangga ni Ustaz? Macam-macam orang kata, macam-macam orang kutuk, macam-macam orang bawa. Boleh Ustaz bagi sikit? Sampai kadang-kadang menggugat rumah tangga kami Ustaz." Nombor satu saya kata, nombor satu, pegang prinsip ini. Saya tidak ada masa melayan orang yang benci saya sebab saya sibuk melayan orang yang sayang kepada saya. Tuan-tuan, ulang balik, pegang kata-kata ni. Saya tidak ada masa melayan orang yang benci saya sebab saya sibuk melayan orang yang sayang kepada saya. Siapa yang sayang pada kita? Tak isteri kita. Siapa yang sayang pada kita? Tak suami kita, tak mak bapak kita, tak anak-anak kita. Kalau begitu layan mereka, enjoy dengan mereka, baik dengan mereka. Jangan duk tengok benda-benda yang orang benci, yang orang jealous pada kamu. Kita kadang-kadang tak layan yang ada di hadapan, tak peduli apa yang ada di hadapan. Nun yang seberang laut kita nampak, yang di luar kita nampak. Akhirnya tuan-tuan kita duk berperang dengan yang di luar, yang di samping kita kita abaikan, kita tak enjoy, kita tak seronok. Sebab tu saya, sebagai prinsip saya sebagai seorang penceramah ni tuan-tuan, saya ni saya rasa tuan-tuan kenal saya ni, ada yang kenal dalam televisyen, ada yang kenal daripada viral, ada yang kenal daripada Facebook, ada yang kenal daripada macam-macam lah. Ada saya kisah benda-benda tu. Ada saya peduli. Saya bukan baca Facebook-Facebook. Saya tulis ya, komen jarang kan. Saya tak baca Facebook cerita apa, saya tak baca. Baik saya tengok isteri saya, baik saya tengok anak saya, baik saya peduli pada benda yang sayang pada saya. Sekolah saya, baik saya tengok kepada makcik-makcik pondok, mereka duduk pergi doa kat saya. Saya layan dengan mereka ni tuan-tuan, menjadikan jiwa tenang. Datanglah duk hentak, henyak, tak ada masalah apa. Tak ada masalah. Tadi Dr. Izhar Arif, dia call saya pergi tadi. "Betul, macam mana sekolah?" "Macam tu, macam mana lagi, dia akan bergerak ke tempat tu." "Nak pergi macam mana lagi?" "Yalah, jual ke tidak?" "Tak tahu, tak ada siapa pun nak beli, tak ada apa." "Habis tu macam mana keadaan?" "Ha, macam tu,
Setakat mana kita boleh jalan, saya boleh jalan, saya kata. Kita on. Kita biasa macam biasa. Tak, orang tanya anak Syekh, Syekh. Orang tanya anak Syekh. Faisal apa Syekh nak jual harta wakaf? Ustaz, tanya dekat dia orang balik. Berapa banyak hang wakaf? Hang tak mana sekolah tu wakaf? Sekolah saya ni besar, tuan-tuan. Bukan satu tahfiz saja. Yang pondok duk ada 400 pondok. Yang tadika lagi duk ada 48 lot tanah. Yang tahfiz ni cuma ada satu lot. Duk ada 47 lot lagi. Tuan-tuan boleh faham? Setengah orang dia tak tahu. Dia tak pernah pergi pun. Yang keluar viral pula dia tunjuk gambar sekolah aja. Unit tahfiz Ustaz Kazim nak dijual. Apa ni nak jual? Buat tenang. Dewan pengajian saya saja pun tuan-tuan. Dewan kuliah saya saja pun boleh muat 1,000 orang. Tuan-tuan boleh bayang tak besar mana? Boleh muat 1,000 orang dengan kerusi, dengan meja. Bukan orang duduk rapat-rapat macam tuan-tuan ni. Dewan kuliah saya daripada sini nung sampai ke hujung masjid. Setiap pagi orang datang belajar. Yang tu saja berapa kos? Belum masuk surau lagi tuan-tuan. Belum masuk rumah pondok. Belum masuk macam-macam. Saya kata, doktor, saya buat sekolah saya ni mana ada duit. Saya buat pinjaman bank. Duit daripada ceramah ni saya bayar bank. Bayar bulan-bulan. Jadi saya dah tak larat. Saya tua kencing manis. Kencing, kena kencing. Semua ada pada saya, tuan-tuan. Apa masalahnya? Susahnya hidup saya, tuan-tuan. Kena kencing selalu. Jadi saya kata, saya dah tak larat nak ceramah. Saya fed up, saya kata. Saya tak suka lah. Saya kata orang perkena saya macam-macam. Baik saya duduk di pondok, saya baca kitab pada orang yang nak mengaji dengan saya. Saya lagi enjoy. Jual buang, habis semua loan semua, tenang jiwa saya. Baki daripada itu, yang mana hasil wakaf, saya istibdalkan. Saya gantikan dengan wakaf yang lain. Saya buat pengajian da'i. Saya nak latih penceramah budak-budak yang umur 18 tahun ke atas. Saya tak payah masak untuk dia orang. Saya tak payah jaga asrama dia orang. Jadi college untuk dia orang. Ni saya punya target. Tapi tuan-tuan, orang kutuk, orang maki macam-macam. Dia tak tahu masalah kita. Yang dia tahu dia hentam. Ada saya susah hati. Dah, saya senyum. Saya senyum saja. Sebab apa? Sebab saya mempunyai pelajar-pelajar yang sayang pada saya. Saya mempunyai orang-orang yang ambil berat tentang saya. Baik saya ambil berat tentang mereka. Ini nombor satu prinsip yang saya pegang, tuan-tuan. Siapa yang sayang pada kita? Yang paling sayang pada kita ialah Allah. Jika kita tolong agama Allah. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Apa yang kita takut, tuan-tuan, kalau kita tolong agama Allah? Saya tak takut, tuan-tuan. Allah tolong kita balik bila kita tolong agama Allah. Yang kedua, apa yang saya buat, saya nak ajak pada tuan-tuan supaya tuan-tuan di sini boleh mendapat kemuliaan. Kita nak rumah tangga kita mulia, kita nak isteri kita mulia, kita nak anak-anak kita mulia. Bukan di sisi manusia, di sisi Allah. Jadi Nabi sebut dalam satu hadis, bagaimana kita boleh dapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala? Nabi sebut apa? Wa ma zadallahu rajulan ya'fu illa 'izzah. Dan tidaklah orang memaafkan orang lain melainkan Allah taala akan naikkan darjat dia dengan kemuliaan. Tuan-tuan nak ada mulia, maafkan orang. Baru ni saya pergi ceramah satu jabatan di Putrajaya. Saya dah masuk dalam kereta, dia ketuk cermin. Dia ketuk suruh buka. Saya turunkan cermin saya, dia buka pintu kereta. Dia ambil tangan saya, dia cium. Minta maaf ustaz, maaf ustaz, maaf ustaz. Saya kata, kenapa abang? Saya banyak mengatur ustaz. Bila? Dalam Facebook. Oh, patut saya tak tahu. Mana saya tahu tuan-tuan dia ngutuk saya, bukan saya baca komen-komen ni. Minta maaf ustaz, saya minta maaf untuk akhirat ustaz. Kalau abang tak minta maaf pun saya maafkan abang. Sebenarnya saya nak pergi Mekah ustaz. Ah, oh, patutlah pun ustaz. Sebab ada orang yang nak pergi Mekah, dia takut tak nampak Kaabah, dia sibuk minta maaf ustaz. Dia minta maaf ikhlas kerana Allah. Jangan sebab takut tak nampak Kaabah, takut sesat. Dia buat haji tu dia takut sesat, dia minta maaf orang kerana Allah. Tuan-tuan ada tak sahabat yang cakap besar di Mekah yang sesat? Banyak.
Saya ada satu bas tuan-tuan. Duk bergurau dalam bas. Nak pergi ke Arafah, duk bergurau dalam bas. Tak pergi ke apa nama wukuf. Tuan-tuan tahu dia bergurau macam mana? Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Kala jahat. Lama-lama sesat tuan-tuan. Tak sampai ke Arafah tuan-tuan. Buat tuan-tuan tu kala-kala baik, kala-kala jahat, lala sesat terus tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, jom jadi seorang yang pemaaf. Jangan ada sifat dendam dalam hati, jangan ada sifat aku benci dengan dia, jangan ada sifat maaf. Dia ni yang kata ke aku hari tu, dia ni yang tuduh aku hari tu, yang ni yang fitnah aku hari tu, dia ni yang hentam aku hari tu, ya. Ustaz boleh cakap tak kena ke ustaz? Tak usah kira lah, saya pun nasihat pada diri saya juga. Walau kena tak kena pada saya, saya nasihat pada diri saya. Tuan-tuan tahu, saya sampai sekarang saya tak boleh minum air tebu. Tuan-tuan ingat saya tak teringin. Pergi sisi minyak tu, buka peti air tu, tengok air kotak. Air tebu, letak balik. Tuan-tuan ingat saya tak teringin. Buka air tebu, air. Tak balik. Lelah air mineral juga beli tuan-tuan. Sebab kalau saya minum air tebu, dada saya akan sakit. Saya tak boleh tidur pula. Tuan-tuan, tak tengok ni, korban tuan-tuan ni. Korban kambing. Seekor RM900 masjid tuan-tuan ni. Satu bahagian lembu pula, RM650 ke berapa tadi ni? RM670. Tuan-tuan ingat saya tak teringin ke daging kambing ni? Kambing bakar, kambing macam-macam lah, biryani kambing lah apa lah. Saya tak berani makan. Bila saya makan tuan-tuan, dada saya ni dia jadi merah. Bila merah saya sakit tuan-tuan, pakai baju pun sakit, kena kipas angin pun sakit. Tuan-tuan, saya hanya boleh tidur dalam kereta. Sebab tu saya suka ceramah. Bila saya ceramah, saya boleh tidur dalam kereta. Kalau saya tidur atas katil, tak mau tidur. Berapa tahun dah ustaz? Berbelah-belah tahun. Saya tak pernah rasa nikmat tidur di rumah tuan-tuan. Sebab tu rumah saya bersih. Mop, iron, semua saya buat tuan-tuan. Tak ada kerja apa, iron langsung. Saya tak boleh tidur. Dah berapa lama ustaz tak boleh tidur? Berbelas-belas tahun. Sakit tuan-tuan. Ustaz kenapa benar-benarnya? Ustaz kenapa? Santau. Bila? Tahun 96. Teruk. Muntah darah tuan-tuan. Saya makan nasi jadi ulat. Ingatan saya tak senter. Macam-macam benda saya lupa. Rumah saya kena kacau, berkocak segala benda. Hidup susah, nak pergi mengajar dah pakai jubah semua, sampai depan pintu pingsan. Berbulan-bulan tuan-tuan, saya duduk di hospital selama sebulan, tak boleh buang air kecil. Tebuk di sini tuan-tuan. Doktor tak tahu apa sakit. Operate 4 kali. Belum masuk jantung. 4 kali saja operate perut. Bila dah dioperate, tak ada benda yang nak dibuang. MRI nampak, CT scan nampak, X-ray nampak. Ada benda putih dalam ni. Kena buang. Bila belah tuan-tuan, tak ada. 4 kali tuan-tuan. Lalah doktor kata kita mau buka lagi sekali ustaz. Ingat pintu butuk buka tutup buka tutup. Tak payah. Tuan-tuan, saya menderita berpuluh-puluh tahun, berbelah-belah tahun. Sampailah beberapa tahun yang lepas, suami isteri ini datang ke rumah saya. Dia kata, "Ustaz, saya minta maaf, kami minta maaf. Kami mengaku kami yang sihirkan ustaz." Saya senyum bila dia cakap. Saya ketawa lagi. Saya tahu. Ustaz tahu dari mana? Saya tahu. Bukan 6 orang ke? Mana lagi 4? Loh, ustaz tahu mana 6 orang? Saya tahu. Dia ingat saya bomor kah? Sebab saya mimpi. Dalam mimpi saya, 6 orang ni keluar dalam mimpi saya. Ditunjuk satu persatu. Seorang isteri dia, 5 orang lelaki. Saya jumpa di masjid, saya jumpa di pasar malam, saya jumpa di sekolah, saya jumpa dia. Saya tetap angkat tangan dengan dia.
Sampailah bila dia datang rumah saya, saya minta maaf. Saya kata, abang, abang tak minta maaf pun saya dah lama maafkan abang. Dia peluk saya, tuan-tuan. Rap bunyi badan saya. Yang tak peluk saya, isteri dia. Subhanallah. Adakah saya hanya bermuka-muka depan dia? Tak. Dia jadi anak murid saya yang paling depan sekali. Selepas pertemuan itu, anak dia kahwin, saya datang. Dia letak saya meja VIP. Letak tinggi Ustaz Kazim dengan duduk meja. Bila anak dia dapat, dia dapat cucu, saya yang cukur jambul anak dia. Bila dia meninggal, saya yang mandikan. Bila mayat dalam masjid, saya yang jadi imam, tuan-tuan. Dia jadi orang yang rapat dengan saya. Satu benda pun saya tak simpan, saya maafkan dia dunia akhirat. Saya tanya dia buat di mana? Adalah berapa ribu abang upah? 30 ribu. Selesai ke Ustaz Kazim? Tuan-tuan, sebab apa yang saya maafkan dia? Sebab saya berpegang pada hadis yang saya baca tadi. Kalau kamu nak kemuliaan, belajarlah memaafkan orang. Allah bagi kemuliaan. Tuan-tuan tengok hari ni Allah balas. Kamera saja 4. Bunga 1. Mikrofon tu subhanallah banyak tuan-tuan. Allah bagi tak kemuliaan, Allah bagi kepada kita. Begitulah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan nak bahagia dalam rumah tangga tuan-tuan, tolonglah maafkan isteri kita. Tolonglah maafkan suami kita. Tolonglah maafkan anak-anak kita. Tolonglah maafkan mak bapak kita. Jangan ada simpan dalam dendam hati tuan-tuan. Tuan-tuan takkan dapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, kenapa saya maafkan dia? Walaupun sakit, hanya Tuhan saja yang tahu. Tuan-tuan tak percaya dengan santau? Tuan-tuan, musim haji dah dekat. Nanti yang mana nak pergi haji, doa di Mekah. Ya Allah, berikan aku santau, ya Allah. Dah tak percaya dengan santau sihir? Minta tempat mustajab. Biar tuan-tuan rasa macam mana. Kenapa yang saya, tuan-tuan, saya tak ada langsung perasaan benci pada dia? Sebab bila Dr. Manoharan, dia operate saya, dia kata, Datuk, you pergi berubat. Ini bukan sakit biasa-biasa, ini black magic. You percaya black magic? Percaya. Sebab masa saya sekolah rendah dulu, tiap-tiap hari saya main. Itu pencil magic, kata dia. Color magic nama dia. Ini magic, kata dia. Black magic, pergi berubat. Doktor India, bukan Islam, nama dia Manoharan. Doktor yang belah perut saya, namanya Ding. Dia kata, you pergi cari ubat lah. Selepas itulah tuan-tuan, saya menghadap ustaz, saya jumpa dengan ustaz, guru-guru, darul semua ni tolong saya. Sama-sama kita minta pada Allah sembuhkan saya. Yang paling saya tak boleh lupa tuan-tuan, hantu Kak Limah balik rumah. Sebab dalam cerita hantu Kak Limah balik rumah, ada seorang bomo Indonesia. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai terusan Suez. Tuan-tuan ingat cerita tu? Saya orang Indonesia. Kalau enggak ada ilmu di dada, enggak sampai Gunung Everest. Berikan aku ayam. Bulunya hitam-hitam. Dia tampar adik Kak Limah, demam. Itulah satu orang yang datang daripada Indonesia, datang jumpa saya. Waktu itu saya sedang duduk di rumah dalam keadaan dah lemah sangat. Badan tinggal sekeping lagi dah. Saya datang di sini untuk ubati Bapak Kazim. Boleh atau tidak? Pembantu saya jawab, minta maaf. Bapak Ustaz Kazim dah lama meninggal. Itu bapaknya Kazim. Ini Bapak Kazim lain. Kata, dia sebut Bapak Kazim. Ingatkan bapak saya? Tuan-tuan. Saya tengok muka dia. Pembantu saya dah meninggal lah, Puan Cik Anwar, 4 bulan lepas meninggal. Dia kata buat. Dia semayang hajat, dia baca Quran, dia berzikir sampai pukul 1 pagi, tuan-tuan. Berikan saya cangkul. Tengah malam, tuan-tuan. Dia gali di hadapan rumah saya, betul-betul dekat pintu masuk tu, tuan-tuan. Dia keluarkan bangkai anjing. Itulah kali pertama saya jumpa Indonesia ini, dan saya tak jumpa dia sampai bila-bila lah. Setakat ni lah.
Tak tahu daripada mana dia datang, tak tahu tuan-tuan. Dan dia balik gitu aja. Alhamdulillah, mudah-mudahan sembuh. Tuan-tuan, bila saya jadi macam itu, saya belajar perubatan. Saya belajar, belajar. Kalaulah saya tak sakit, saya tak akan belajar perubatan. Sebab tu tuan-tuan, saya bersyukur. Jadi kalau abang-abang ni nak belajar perubatan, minta kena santau. InsyaAllah tuan-tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah tuan-tuan. Jadi saya belajar sungguh tuan-tuan. Alhamdulillah Allah Ta'ala izinkan. Dan saya tutup ceramah saya malam ni dengan satu ayat je. Tuan-tuan amalkan ayat ni. Tuan-tuan, surah At-Taubah ayat 55. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ayat ini saya baca untuk apa? Bila saya berhadapan dengan manusia yang beribu-ribu orang, saya tak tahu hati apa mereka. Ada yang pernah cekak baju saya, ada yang pernah lompat-lompat-lompat bahu orang datang nak ajak saya bertumbuk pun ada. Bila saya berhadapan dengan orang yang macam ni, something tuan-tuan, saya baca ayat ni. Tuan-tuan duduk di sini, adalah something jalan raya ke apa-apa, baca ayat ni. Akak-akak suami garang panah baran, baca ayat ni. Anak-anak kita melawan, baca ayat ni. Orang datang serang rumah kita tuan-tuan. Tuan-tuan tahu ada orang bawa cuka tuan-tuan, bolang batli botol, nak simbah muka saya. Saya baca ayat ni, tapi saya tak baca kuat-kuat. Jangan bila dia datang, minha khalaqnakum. Jangan tuan-tuan. Baca pelan-pelan boy dekat dia tuan-tuan. Dia letak balik cuka. Abang awak baliklah esik ni. Pilah motong ketah abang. Bukan simbah muka saya. Jadi tuan-tuan, ayat ini saya amalkan. Kalau anjing kejar tuan-tuan pun, tuan-tuan baca ayat ini. Dan yang terakhir, satu ayat yang saya tak nak tuan-tuan jadi macam saya. Yang tuan-tuan, saya minta jangan jadi macam saya. Biar saya seorang je lah merasa sakitnya. Kena santau. Orang tanya, ustaz ada tak cara paling mudah nak kena tahu kita kena santau? Jari tuan-tuan. Kuku. Kuku kita ni di bahagian ni putih. Dekat dengan isi tu warna putih. Itu tandanya sihat. Tetapi kalau semua bahagian yang putih tu bertukar, semua 10-10 jari tu hitam, itu santau. Ada pula cakap, ada ustaz, satu ustaz. Itu mengundi. Tapi sekarang tak habis hitam. Apa, eh? Orang lain dah habis bersih, kamu duduk hitam lagi. Itu kesan mengundi tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, 10-10 jari ini hitam. Kalau satu jari ustaz hitam, itu terkapit pintu. Lain tuan-tuan. Itu je akak-akak nak tahu santau. Bukan susah. Baik, saya makan laksa di satu tempat di negeri tuan-tuan ni. Bila saya makan tuan-tuan, dalam laksa tu ada bulu, ada rambut. Saya kata, akak, kalau saya makan ni akak, dengan saya batuk sampai mati ke, oi. Bulu dia halus-halus tuan-tuan, memang kita tak nampak. Ada satu sekali saya makan bihun, pinggan yang saya makan tu meletup. Meletup macam pistol tuan-tuan, bunyi dia. Jadi saya nak ajar pada tuan-tuan, amalan yang saya buat, yang saya tak tulis dalam buku saya, yang saya tak cerita dalam ceramah. Hanya selepas kematian sahabat saya dua orang, orang kanan saya mati, baru saya nak cerita benda-benda ni pada tuan-tuan. Malam ni dua je saya amalkan, yang saya amalkan. Bila saya nak makan, bila saya nak pergi kedai, bila saya nak pergi restoran, kenduri kahwin dan sebagainya, saya akan duduk diam-diam, saya baca surah Al-Fatihah 7 kali. Al-Fatihah 7 kali. Bukan Al-Fatihah, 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 Al-Fatihah. Bukan. Surah 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai habis. Kemudian surah Hud ayat 56. Inni tawakkaltu ala Allah Rabbi wa Rabbikum. Ma min dabbatin illa huwa akhidhum binasiyatiha. Inna Rabbi ala siratim mustaqim. Dan laqad ja'akum, surah At-Taubah ayat terakhir, dua yang terakhir, kedua akhir dan terakhir, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sampai habis. Kemudian tuan-tuan masuklah tawakal kepada Allah. Yang ni yang saya baca tuan-tuan, pinggan bihun tu meletup. Saya kata dekat akak kedai tu, akak, kedai akak ni ada santau kak, tengok meletup pinggan kak ni, ambil pen, ambil kertas, mesti ajar pada akak. Allah, mudah-mudahan Allah pelihara kita, Allah jaga kita.
Ada orang tanya saya, ustaz, dah lepas baca tu nampak apa? Tak nampak apa, masuk je. Taklah, takkan ustaz tak pernah nampak apa-apa? Pernah. Tinggi ni, tiang ni, tinggi lampu tu, duduk depan kedai. Besar itulah lebih kurang, tuan-tuan, bulat. Memanggil orang masuk dalam kedai dia. Saya takut, tuan-tuan, gini duduk. Oh, bawah dia ada angin duk tiup. Selalunya depan sesi minyak lah lebih kurang. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Terima kasih pada jawatankuasa masjid. Terima kasih pada pengurus. Saya minta maaf. Hari ini kita direct ceramah, tidak berhenti untuk azan. Saya minta maaf, tuan-tuan. Izinkan saya sambunglah. Jadi, tuan-tuan, cukup sekadar itu. Saya nak balik ke Ipoh. Esok ada sekolah. Gitulah hidup saya, tuan-tuan. Malam, tempat lain, balik ke sekolah. Esok, datang lagi tempat lain, balik ke sekolah. Selama berpuluh-puluh tahun saya buat begitu. Itulah hidup saya, tuan-tuan. Jadi, saya rasa dah penat. Saya rasa letih sangat-sangat dah. Biar orang lain pula lah yang tengok sekolah saya ni. Alhamdulillah. Terima kasih atas doa, tuan-tuan. Terima kasih atas sumbangan, tuan-tuan. Ramai yang tolong saya dengan doa, dengan ucapan, macam-macam. Jadi, bagi tuan-tuan yang belum melawat sekolah saya, datanglah melawat. Tahun lepas saja 150 sampai 170 ribu orang yang melawat sekolah saya. Dari seluruh dunia, tuan-tuan. Saya sangat-sangat sayang sekolah ni. Kalau saya tutup sekolah ni, tuan-tuan, satu benda yang orang Sudan datang, orang Turki datang, Jepun datang, Amerika datang, Sweden datang. Yang belajar di sekolah saya sekarang, tuan-tuan, daripada London, dari Sweden datang belajar. Bukan budak kecil, orang tua-tua, baru masuk Islam, tuan-tuan. Yang belum Islam pun datang. Jadi kalau saya tutup sekolah ni, saya rasa satu kehilangan untuk dakwah kita. Sebab tu, pertahankanlah setakat mana yang boleh pertahan. Tapi kalau saya seorang bertahan, saya tak mampu, tuan-tuan. Ya, sebab saya, kesilapan saya gamaknya, saya buat sekolah cantik sangat kot. Besar sangat kot, dia memerlukan kos yang tinggi. Patut nak buat sekolah agama ni, buruk-buruk, hodoh-hodoh je, tuan-tuan, insyaAllah. Barulah orang kesian. Orang kata miskin sekolah tu. Tapi kalau buat cantik-cantik, oh, sekolah Ustaz Kazim kaya, jangan tolong dia. Silap saya. Saya cadang nak bakar je sekolah ni, tuan-tuan. Nah, yang pernah faham, faham. Tak faham, sudah. Jadi tuan-tuan boleh bantu dengan produk-produk di belakang sana. Semuanya untuk pusat pendidikan Al-Barakah. Terima kasih semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.